Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana kita dapat sama-sama berkumpul berada di Masjid Jemaah Soleh untuk sama-sama kita mengerjakan solat zuhur berjemaah. Dan dalam masa yang sama juga kita dapat beriktikaf di Masjid Jemaah Soleh dan kita dapat sama-sama mengikuti kuliah zuhur yang ringkas ini, insya-Allah. Jadi kalau kita lihat, banyak sekali manfaat dan juga fadilat, kebaikan, di mana bila kita ke masjid ni, memang Allah Subhanahu wa taala sendiri menyatakan bahawa sungguhnya innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Di mana Allah mengatakan innama ya'muru masajidallah, hanya saja mereka-mereka yang memakmurkan rumah Allah adalah mereka-mereka yang beriman dan percaya kepada Allah dan hari akhirat. Tengok tu, ini salah satu daripada tanda orang-orang yang memakmurkan rumah Allah. Mereka bukan datang ke masjid hanya untuk memakmurkan secara hadir saja, tetapi mereka ini adalah kalangan mereka yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Mereka percaya bahawa sungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan melihat amal-amal mereka yang mereka ini memakmurkan rumah Allah, membesarkan dan juga menjadikan masjid ini tempat untuk kita beribadah, dan dalam masa yang sama juga kita memenuhi masjid dengan perkara yang telah diperintahkan oleh Allah, iaitu untuk kita bertakwa kepada Allah. Ini salah satu daripada perkara yang paling penting dalam kehidupan kita, iaitu memakmurkan Allah dari golongan mereka yang beriman dan juga mereka yang percaya pada akhirat. Dan Allah mengatakan mereka-mereka ini tidak takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana Allah memperhatikan dan melihat apa yang mereka lakukan. Jadi setiap gerak-geri mereka, tingkah laku mereka, pasti Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang dicintai, Tuhan yang selalu dipohon. Maka sebab itulah mereka ini tergolong daripada orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi jemaah yang dihormati sekalian, Imam Ghazali pula telah menerangkan bahawa tanda-tanda orang yang mencintai Tuhannya itu ada beberapa perkara. Ada 7 perkara yang mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripada kuliah zuhur ini. Pertama, orang yang selalu ingat akan mati. Mengapa? Kerana hanya dengan mati si pencinta kepada Allah Subhanahu wa taala dapat bertemu dengan siapa yang dicintainya. Kalau semalam mereka sibuk dengan hari kekasih, Valentine Day, sedangkan dalam Islam cinta yang hakiki adalah Allah dan Rasulnya. Betul? Inilah perlu kita terapkan dalam hati dan sanubari kita. Cinta yang lain boleh, tapi selepas Allah dan Rasul, jangan lupa cinta kepada ibu bapa kita. Kerana tanpa ibu juga kita tak mungkin lahir ke dunia ini. Tanpa bapa juga begitu juga. Sebab itu nak cinta. Tapi Allah dan Rasul kita mesti utamakan. Seperti mana yang kita sedia maklum, hari kekasih atau Valentine Day yang kita difahamkan, mereka meraihkan ni adalah semata-mata kerana apa? Kononnya nak tunjukkan kasih, cinta kepada pasangan masing-masing. Malahan kalau kita lihat, tujuan dan matlamatnya adalah untuk mengapa? Meraihkan pada hari itu hingga kadang-kadang tidak mengenal batas halal dan haram. Tak kira lah kekasih itu halal ke haram ke, yang penting hari kekasih, hari itulah dia enjoy. Itu yang dimasukkan hari kekasih tadi. Ini bercanggah dengan hukum dan juga syariat Islam. Malahan kalau itu yang dilaksanakannya, ia bercanggah dan ia dihukum sebagai larangan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Dia tak ada hubungan yang sah. Maka kalau kita lihat, sesungguhnya
Cintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, wa'budullah, kata Allah, wala tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Allah telah mengatakan apa? Hendaklah kamu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu menyekutukan Allah. Rupanya hari kekasih ni ada dia punya sejarah tersendiri. Sebenarnya hari kekasih ni ada unsur-unsur sejarah di zaman apa? Di zaman kegemilangan apa Kristian dulu. Sekarang kita nyanyikan Romeo, Rumi dan Juli, itu semua. Ini semua ada unsur-unsur di mana kekasih mengasihi satu sama lain. Jadi kalau seorang tadi menyambut, dan ada pula mengatakan pada 14 Februari itu sebenarnya mereka meraihkan kemenangan ke atas apa? Kemenangan ke atas mengalahkan umat Islam. Di mana? Di Spain sana, di Spanyol. Di mana kalau kita lihat banyak sejarah yang perlu kita baca, dan kadang-kadang ia bercanggah dengan ajaran Islam. Kita pun ikut tanpa mengikut tanpa apa? Ilmu tadi, dan akhirnya kadang-kadang ditakuti kita boleh sampai menjadi apa? Perbuatan yang kita ikut tadi menjadi dosa. Bukan dapat pahala tapi dosa. Itu kena hati-hati. Jangan kita mengikut suatu perkara yang dilakukan oleh orang yang melakukan perkara tadi untuk tujuan apa? Tujuan untuk menyesatkan dan juga membawa kepada kufur kepada Allah. Kita pun ikut, akhirnya kita termasuk dari kalangan mereka yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, wal a'udzu billah min dzalik. Ini kita perlu hati-hati. Jadi kita kena ingatkan kepada anak-anak kita. Di mana kalau kita lihat cinta yang hakiki yang perlu kita terapkan dalam diri kita adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya kalau kita lihat orang yang selalu bersedia, kata Imam Ghazali, untuk berkorban kerana Allah dan ingin mendekatkan dirinya kepadanya, dengan melakukan beberapa perkara yang disuruh dan meninggalkan beberapa perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah cinta kita kepada Allah. Di samping kita berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Dengan kita mengajak manusia untuk melakukan kebaikan. Bukan kita menganjurkan mengadakan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketiga, kata Imam Ghazali pula, orang yang selalu ingat kepada Tuhan, kerana apa? Kerana mengingati Tuhan yang kepada Allah Taala itu akan menyedari jiwanya. Ini salah satu daripada cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala terlalu banyak memberi nikmat yang besar kepada kita. Di mana kalau kita lihat cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau nak dibalas dengan apa yang Allah berikan, kita tak terbalas. Di mana kalau kita lihat Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat-nikmat itu untuk kita menjadi hambanya yang taat dan juga menjadi hambanya yang selalu mendapat keredaannya di dunia dan di akhirat. Sebab itu Allah telah menegaskan dalam firman-Nya dalam surah Al-Quran, dalam Al-Quranul Karim, dan di antara manusia ada yang mengambil sekutu-sekutunya yang disembahnya sebagai Tuhan, lalu mereka mencintai sebagaimana mencintai Allah. Akan tetapi orang-orang beriman, kata Allah, amat sangat cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berbeza dengan orang-orang yang kufur, yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Beritahulah kepada hamba-hambaku, kata Allah dalam surah Al-Hijr ayat ke-49, apa kata Allah? Bahawa aku ini Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, dan bahawa sungguhnya siksaku adalah siksa yang amat pedih. Jadi dalam masa Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang kepada hamba-hambanya, tetapi ingat, Allah itu amat keras siksanya. Maka sebab itulah sewaktu kita hidup di dunia ini, kita mesti kena tunjukkan sifat cinta kita, buktikan cinta kita dengan melakukan apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Dan kata Imam Ghazali pula, salah satu cinta kita kepada Allah, tanda-tanda cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah orang itu sentiasa cinta kepada firman-firman Tuhannya. Mana cinta pada firman-firman Tuhannya, iaitu selalu membaca Al-Quranul Karim dan mengambil pengiktibaran daripadanya. Itu cinta kita kepada Allah.
Kalau kita suka lagunya mendengar lagu yang menghayalkan, yang melalaikan, hingga kita asyik dengan dunia kita, hingga kita lupa kepada penciptanya ini Allah, maka orang ini termasuk orang-orang ghafilin, yakni orang yang lalai. Kalau nyanyi itu sampai terangguk-rangguk, sampai terlentuk-lentuk, tapi baca Al-Quran sampai tengantuk-ngantuk. Ini yang kita tak mau. Jadi hendaklah kita baca Al-Quranul Karim, menghayati apa yang kita baca. Dan seterusnya Imam Ghazali mengatakan, orang yang sentiasa mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengikut akhlak dan kelakuan beliau. Kenapa? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu cinta jika kamu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kamu ikutku, yakni ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Allah. Niscaya engkau cintai Allah. Dan ingatlah, dengan mencintai Rasulullah, mengikut ajarannya, mengikut akhlak dan juga kelakuannya, bermakna kita cinta kepada Allah, kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Ni salah satu. Cinta kita kepada Allah bermakna kita mesti cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya, orang yang sangat suka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasa ringan bila berbuat suatu ibadah kepadanya. Jadi kita melakukan ibadah-ibadah, contohnya sembahyang 5 waktu ni bukan beban sebenarnya. Ini sebagai satu kurniaan Allah, kenapa kita dapat beribadah kepadanya. Dan ingat bahawa sesungguhnya kita ni diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Ini salah satu kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita melakukan ibadah tadi merasa ringan bila kita menjalankan ibadah. Ini salah satu kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda orang yang cinta kepada Allah. Tapi bila kita nak bawakan suatu kebaikan, kebajikan, kita merasa berat, kita merasa satu bebanan. Itu tersemat satu perasaan yang tiada cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya, kata Imam Ghazali, orang yang suka berbakti pada jalan Allah dan benci kaum kafir dan munafik yang mereka melakukan menentang ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai umat Islam, kita mesti menegakkan kebenaran dan juga menghindarkan segala yang menegakkan kebenaran, menghindarkan segala perkara yang fahsyai wal munkar. Bukan pula kita sekaki bila kita melakukan maksiat dan juga orang melakukan maksiat dan juga orang melakukan kemungkaran, kita pun join sekali dalam melakukan maksiat tadi. Itu maknanya kita tidak cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam suatu munajat, ni Nabi Muhammad SAW telah bertanya kepada Tuhannya, ya Tuhan, siapakah kekasihmu yang sebenarnya? Maka Allah SWT telah berfirman, mereka yang tetap bersatu denganku, seperti seorang bayi yang bersatu dengan ibunya. Itu contohnya. Yang berlindung di bawah naunganku seperti seekor burung yang mencari pelindungan di dalam sarangnya. Ini firman Allah SWT. Dan dia gusar melihat dosanya sebagai seekor singa yang gusar kerana takut akan sesuatu. Jadi inilah contoh orang-orang yang bila dia melakukan dosa, dia merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanda-tanda orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi marilah sama-sama kita tanamkan niat kita, jadikan Allah sebagai Tuhan kita yang Maha Agung di mana saja kita berada. Tidak salah untuk kita mencintai anak dan isteri kita, harta kita, tetapi jangan sampai keterlaluan. Jangan sampai hati kita ini lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana satu hari nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya mesan kepada diri saya juga pada saudara-saudara sekalian, marilah jadikan Allah dan Rasulnya sebagai pegangan hidup kita. Kenapa? Kerana kita akan hidup di dunia ini sementara dan kita akan kembali kepada Allah, di mana kita akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan ada 3 perkara, barang siapa yang dapat mencapainya, ia akan mendapat kemanisan iman dalam
dirinya. Pertama, Rasulullah SAW mengatakan ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kalau kita dapat tiga perkara ni, kita akan mendapat kemanisan iman. Pertama sekali, hendaklah Allah dan Rasulnya lebih dicintai dari selain keduanya itu. Maksudnya apa? Kita mesti cinta Allah dan Rasul melebihi segala-galanya. Wa imah isteri kita, anak kita. Kenapa? Mereka adalah kepunyaan Allah. Sebab apa? Sebab Allah menganugerahkan kepada kita segala nikmat yang diberikan kepada kita. Tanpa ada orang kahwin sampai 10 tahun, 15 tahun tak ada anak, tapi dengan sifat Allah yang maha pemurah dan juga penyayang, akhirnya dia memiliki anak. Contohnya lah, itu kan maknanya kurnia Allah. Dulu kita single, mingle, keseorangan, dapat calon isteri kita. Ini adalah pasangan kita, dan juga ini adalah kurnia Allah SWT. Itu pertama. Jadi kita hendaklah Allah dan Rasulnya lebih dicintai dari selain keduanya. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa an yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Maknanya hendaklah ia cinta kepada seorang tiada dicintainya kecuali kerana Allah semata. Jadi seseorang tadi boleh mencintai seseorang, tetapi tidak dia mencintai kecuali kerana Allah SWT. Dia cinta kerana Allah SWT. Kita cinta pada anak kita, kita cinta pada isteri kita, tapi kerana Allah Ta'ala. Itu tanda-tanda orang mendapat kemanisan iman tadi. Yang ketiga, kata Rasulullah, apa? Wa yakraha ay ya'uda fil kufri kama yakrahu ay yuqdhafa fin nar. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa dia tidak suka kembali menjadi kafir sebagaimana dia benci kalau dia akan dilontarkan ke dalam api neraka. Kita mohon kepada Allah Taala semoga iman kita tetap hingga ke akhir hayat, mati kita dalam husnul khatimah. Ini adalah kurnia Allah, di mana kita tak nak kita dimasukkan ke dalam neraka. Begitu juga kita jangan menjadi orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang Islam yang mengaku dirinya sebagai Islam, dia kena mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah. Kadang-kadang orang Islam dia mengaku dirinya Islam, tetapi dia masih meninggalkan perkara yang diwajib. Itu juga termasuk ingkar. Jadi keingkaran yang dimaksud ingkar itu kadang-kadang bukan hanya kepada orang kafir, tetapi kerana orang Islam yang mengaku dirinya Islam, bila dia meninggalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bermakna dia juga termasuk orang yang ingkar. Contohnya macam sembahyang. Man tarakas shalah muta'ammidan, kata Rasulullah, faqad kafara jaharan. Barang siapa yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja, maka sesungguhnya dia telah kafir dengan terang. Tengok tu, boleh jadi sampai ke kafir sesiapa yang meninggalkan sembahyang. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Jadi jelas kepada kita, kadang-kadang di sini sabda ini mengemukakan persoalan cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya yang mesti menjadi dasar ataupun pokok orang yang beriman. Sebab itu dalam Al-Quran ada banyak sekali ayat-ayat yang menganjurkan manusia supaya mencintai Allah dan Rasulnya, kerana tanpa mencintai Allah dan Rasul, kita ini tidak tahu termasuk dalam golongan apa. Jadi Alhamdulillah dengan adanya Rasulullah SAW, Alhamdulillah kita dapat mengecapi nikmat iman dan Islam. Dan Alhamdulillah kita sebagai orang Islam yang beriman, kita ini termasuk orang-orang yang sentiasa mendapat pelindungannya, iaitu menjauhi segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat termasuk dari apa yang disebutkan oleh kemanisan iman tadi. Wallahu a'lam bissawab. Jadi kita akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa bifaqihna. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'asy syahidin. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.